Momentum pertumbuhan ekonomi Malaysia yang kukuh pada separuh pertama tahun ini dijangka berterusan hingga separuh kedua 2017. Pakar Ekonomi Tan Sri Ramon Navaratnam berpendapat pertumbuhan ekonomi dalam tempoh tersebut bakal disokong perbelanjaan swasta dan prestasi eksport yang berdaya tahan. Second half, I think it'll stabilize around this rate, maybe about 5%. 5% of the economic growth. Okay, yeah. And that is encouraging, that is good. The private consumption, exports have been rising. You see, our exchange rate has gone down. So it's easier, the exports prices are more relaxed and more competitive is the word. But others will adjust to it too. So this year, fine, we've done better than expected. It'll continue to do well, and that's good. Tan Sri Ramon berkata pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK 5.6% pada suku pertama adalah di luar jangkaan kebanyakan penganalisis pasaran dan pihak industri. Pertumbuhan yang lebih tinggi itu disokong permintaan domestik yang bertambah kukuh, khususnya perbelanjaan sektor swasta. Kedudukan ekonomi ini memberi sentimen positif kepada perniagaan tempatan sekaligus meningkatkan keyakinan pelabur asing terhadap Malaysia.